Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan tunjukkan cara-cara untuk membasuh dan membersihkan uri. Bahan-bahannya adalah air kapur ataupun asam jawa pun boleh, limau beserta garam kasar. Okey. Tujuan utama membersihkan uri adalah untuk menghilangkan bau kotoran darah beserta ketulan darah kotor dari melekat pada uri sebelum kita tanam. Cucian boleh dilakukan banyak kali sehingga mencapai objektif utama kita, iaitu menghilangkan ketulan dan juga mengurangkan bau darah pada uri.